kamu. Bila yang kau si. Aja tangguh dah bang misran dia. Lah buat jauh lah. Ulun bik. Ulun pegunung tangguh le. Sangku. Nah, bojom. Putihnya lalu. Ikut taman salahnya. Pakai apa apung? Tu ha. Apung meradia. Tu ha. Timbungin. Hah? Ambui. Ontok ininya. Ibu baiklah. Tangan puluhnya doh. Tangan lah. Heeh. Lah sabuk-sabuk. Dua. Oh, baik. Pada koci. Tolong dah. Kalau pada apek balik. Dia nak bagi tu ni. Oh, wait pas tontang adinya tu. Adi nung koeh tu. Pada mintang dia dalam tu. Ini kan itu ikut je membaunya dari nung orang. Soal di potretnya kau masuk ke Facebook. Nah, Gambar Rinaldo lagi. kurangnya ha. Dah. Apa tu? Ayo.